Kami menikah masih sama-sama belajar dekat universiti. Ayah bukan tak bagi kamu kahwin. Tapi belum masanya. Kalau kita boleh susah senang sama-sama dekat sini, apa bezanya kalau balik Malaysia tu? Saya kena percaya tau pada rezeki Allah. Saya pernah dengar tak? Orang cakap bila dah kahwin, rezeki makin bertambah tau. Abang suami saya lagi kaya, abang. Saya tak tahu nak pergi mana, abang. Kau nak apa sekarang ni? Kau nak apa? Kau nak apa? Awak pernah janji untuk pertahankan perkahwinan kita sampai bila-bila. Tapi kau dah korbankan kesetiaan aku tau. Tapi aku tahu ni hati kau ni masih sayangkan dia. Sebab tu kau tak nak ceraikan dia.